Hello guys, Eco Shop Chat. Okay, semalam aku pergi kedai RM2, aku beli benda ni. Okay, tengok apa aku beli eh. Ni cable tie. Ini, lepas tu aku beli 2 bakul sampah ni. Okay, lepas tu aku beli 1 dulang. Dulang plastik. Nak tengok apa aku buat? Stay tuned. Okay, so hari ni aku nak tunjuk macam mana aku nak buat side table aku sendiri. Okay, so kita perlukan 2 bakul ni. Lepas tu ada spray. Ikutlah korang nak spray warna apa. Tapi aku pilih warna gold. Lepas tu gum. Lepas tu ada apa nama dia ni? Cable tie. Lepas tu dulang. Okay, so mula-mula sekali kita akan telangkupkan dia macam ni. Okay, lepas tu kita akan guna cable tie. Kita akan masukkan dalam lubang ni untuk cantumkan dia. Okay, lepas tu korang ambil gunting. Korang gunting lebih ni. Okay, lepas tu korang letak dulang kat atas ni. Lepas tu korang gum. Okay, so bila gum dah kering, kita boleh spray. Okay, kita dah siap spray. So kita biarkan dia kering dulu. My side saya dah siap.